Hai Cikgu, Assalamualaikum, selamat sejahtera semua. Bagaimana dengan PDPR di rumah masing-masing? Dah tentunya banyak halangan, banyak cabaran, tapi tanggungjawab kita mesti ditunaikan, amanah mesti dijayakan. Right. Perkenalkan, saya adalah Cikgu Adi, Sekolah Cemerlang Sejarah Kuala Lumpur. Pada hari ini sebenarnya saya ingin memperkenalkan satu buku yang saya yakin boleh membantu cikgu-cikgu untuk mengajar anak murid calon-calon SPM 2021 ya. Mungkin antara cikgu yang sudah beli buku ini, saya ingin memperkenalkan modul Target Cemerlang Sejarah SPM edisi khas 2021 ya. Right, sebenarnya buku ini sudah berada di pasaran dah 3-4 bulan dah. Apa istimewa punya buku ini ialah dalam buku ini ya ada nota edisi khas. Apa itu nota edisi khas? Nota ini saya sediakan adalah mengikut tajuk-tajuk fokus SPM 2020 ya. So kepada calon yang kurang pembacaan boleh membuat bacaan dengan nota yang saya sediakan di sini. Okey cikgu. Di muka surat hadapan ini, saya sertakan sekali tajuk-tajuk penting yang menjadi fokus pada tahun 2020 ini ya, untuk budak-budak kita, calon-calon SPM 2021. Alright, mengikut setiap bab berdasarkan analisis soalan-soalan tahun lepas. Di dalam ini juga, saya sediakan analisislah kekerapan untuk membantu cikgu-cikgu melihat apakah soalan itu. Dan yang penting juga di dalam ini, ini seperti mana yang telah saya ceritakan, ada nota edisi khas tajuk-tajuk penting ya. Ya, bukan saja kita ada tajuk, kita ada nota ya. Saya sediakan nota ini berdasarkan kepada tajuk-tajuk penting menggunakan kaedah 1T5F, iaitu satu tajuk 5 fakta. Dalam satu tajuk ini saya hanya sediakan 5 fakta sahaja yang membantu calon supaya mereka betul-betul memahami setiap tajuk itu dengan kuat ya. Di dalam ini nota fakta-fakta yang sediakan ini merupakan satu analisis saya bahagian manakah yang sangat popular untuk ditanya oleh lembaga peperiksaan ya. Saya harapkan cikgu-cikgu dapat menambah lagi kemahiran murid-murid untuk memahami setiap tajuk yang okey. Sekarang inilah muka saya cikgu. Setiap buku saya ada ya, Nusamas masukkan muka saya. Alright, di samping buku ini ada juga buku-buku lain, dan yang sangat popular sekarang ialah buku K-Part ini ya, dan sudah berada di pasaran untuk membantu calon-calon menjawab soalan kertas 3 dan juga kertas 2 dari aspek K-Part ya. Dah ada jawapan yang sediakan. Alright cikgu, bagaimana nak dapatkan buku ni? Okey, cikgu boleh dapatkan buku ni sekarang sudah ada di Shopee. Cikgu boleh beli secara langsung di Shopee, atau sekiranya cikgu memerlukan buku yang banyak, cikgu boleh hubungi Mr. Allen dengan nombor di bawah. Beliau akan membantu cikgulah menguruskan pengedaran kepada cikgu. Dan jangan risau cikgu, sebab kita ada runner di semua negeri di seluruh Malaysia supaya dapat membekalkan buku ini kepada cikgu dengan segera. Sekiranya cikgu ingin bertanya kan beberapa perkara kepada saya, alright, cikgu boleh pergi ke Facebook saya iaitu Adi Khairil Muhammad Zain, dan cikgu boleh bertanya apa saja tentang buku ini kepada saya. Itu saja cikgu. Terima kasih. So kita jumpa lagi next time. Okay, ingat sejarah, ingat Cikgu Adis. Bye bye. Thank you very much.